wall baru pecah hair wall habis untuk media boleh masuk ke. Anu kalau ayo dia nak tu kan apa yang dia ada kalau tu akan. Saya mau dokumen kami orang asli, mau dokumen yang you cakap. Saya mau tunjuk pada dia orang. Secara adat, ini memang tanah kita. Tak boleh nak buat macam tu. Ada lesen musnahkan kuburan. Mana tu boleh dia orang musnah? Senata wadah kita. Hak pembalak bahawasanya orang asli boleh terima tanpa apa-apa halangan lagi. Ya, ini hak kita. Orang asli baik-baik kerana tak keganggu. Kau tahu?